Halo, assalamualaikum. Dalam video kali ni kita akan bercakap pasal sebuah filem Korea yang aku baru tonton dekat Unify TV. Tajuknya ialah Sinkhole. Filem ni ialah filem tahun lepas yang boleh dikategorikan sebagai filem disaster lah. Okey, tajuknya ialah Sinkhole, macam aku cakap tadi. Okey, berkisar pasal sinkhole lah, lubang yang besar dekat tanah tu. Okey, sebelum kita bercakap lanjut pasal filem Sinkhole, kita intro dulu. Baik, Sinkhole ialah satu filem bencana alam, okay, yang mana mengisahkan tentang sebuah apa ni flat lah ataupun rumah pangsapuri tu yang akhirnya ditenggelamkan, bukan tenggelam, terjatuh ke dalam satu lubang yang diorang tak sedar. Rupanya kat bawah tu tanah tenang mendap dan turun dan terjadi satu lubang yang besar. Okay, so basically Sinkhole ni berkisah tentang beberapa karakter, terutamanya karakter penghuni pangsapuri tersebut lah, yang mana bila tak pangsapuri itu jatuh ke dalam lubang itu ataupun dalam rekahan tu, apa ni, dia orang terjatuh sekali, dan jatuh tu pula bukan main biasa-biasa, memang sangat dalam dan sangat-sangat macam susahlah dia orang nak selamatkan diri. So even penyelamat sendiri pun menghadapi kesukaran untuk menyelamat dia orang ni. So aku duk fikir macam mana cerita ni nak habis ni, sebab nak masukkan drone penyelamat pun impossible, signal hilang, nak masukkan orang yang untuk menyelamat pun impossible. Dan in the end, aku rasa filem ni lebih rely kepada Deus Ex Machina, which is aku rasa agak-agak memberikan ending yang kurang menarik, sebabkan development cerita ni pun sendiri dah agak flat. Okay, pertama sekali, kekurangan filem ni ialah dia punya karakter. Karakter filem ni banyak. Okay, that's great. Aku rasa itu adalah satu yang cukup bagus, sebab kita nak gambarkan sebuah pangsapuri. Tapi di dalam kebanyak-banyakan lah, dalam banyaknya watak-watak itu, semua watak semua nak tonjolkan diri. So apa yang terjadi bila buat macam tu, kebanyakan watak ni tenggelam sama-sama. So tidak ada satu watak yang menonjol, tidak ada watak yang berkembang. So they all just doing what they need to do, interact dengan apa ni situation, dan tidak ada emotional value dekat situ. So benda tu menjadikan benda yang kekurangan lah bagi aku untuk feeling Sinkhole ni. Sedangkan sesebuah film disaster, pada akulah, jika ianya nak jadi lebih baik, dia harus ada emotion. Emotion selalunya orang pakai dalam filem. Kita tengok filem-filem sebelum ni, dia orang akan pakai emotion antara mak dengan anak, kasih sayang isteri dengan suami, yang mana bila kita tengok tu, bila kita tengok, kita dapat rasa. So benda tu dalam filem ni agak kurang, dan tidak ada development dari segi emotion tu. So menyebabkan elemen dari karakter development dia memang sangat-sangat out lah. So benda tu merosakkan filem ni, especially di bahagian pertama. Sebab bahagian pertama filem ni, first half filem ni, kita sendiri tak tahu cerita ni nak pergi ke mana. Okay, sebab there are too many conflicts yang nak diceritakan, tapi tidak satu pun menjurus kepada adegan insiden tenggelamnya rumah tu. Macam dia nak bagi clue-clue tu, adalah satu dua, tapi tak cukup, sebab macam terlalu banyak benda-benda berkaitan dengan mangsa yang akhirnya just sekadar sembang-sembang sahaja untuk first half, dan selebihnya tidak di continue langsung dengan lebih jelas di second half. So benda tu merosakkan filem ni lah. Dan akibat daripada character development yang sangat poor, sangat-sangat teruk, aku rasa the only things yang menyelamatkan filem ni ialah dia punya separuh masa kedua. Starting from lubang Sinkhole tu terjadi, okay, aku rasa filem ni dah start makin interesting lah. Tapi bila kita menunggu itu agak lama, feeling untuk menyaksikan apa yang berlaku seterusnya tu dah jadi kurang, dengan development karakter yang lemah. Kita sendiri tak tahu nak tumpu kepada karakter mana, karakter mana yang akan berkembang apa semua. So tidak ada benda yang fokus kan. Even Squid Game sendiri pun, filem yang siri yang mempunyai berbelah-belah episod dan berpuluh-puluh karakter, okay, kita tahu fokus watak utama dia siapa. Okay, tapi dalam filem ni semua dah jadi karakter utama. So itu yang merosakkan filem ni lah. Dan ending filem ni pakai elemen Deus Ex Machina, elemen surprise, yang mana aku rasa
satu cara yang aku rasa mengurangkan impact ending filem ni, sebab kita nak tengok how human save them from this sinkhole. Tapi in the end yang menyelamatkan dia orang ialah alam itu sendiri. Dia orang punya macam ialah air itu sendiri yang selamatkan, dan bukannya pegawai pegawai keselamatan yang berada dekat atas tu. So jika nak buat cerita yang macam ni, dan cerita nak buat yang in the end dia orang diselamatkan oleh Deus Ex Machina, iaitu alam semula jadi sendiri, and then kenapa perlu pasukan penyelamat lah apa semua, yang aku rasa baik filem ni berlatar belakangkan satu tempat di mana lebih terpencil, lebih mungkin menyukarkan watak-watak pasukan penyelamat ni ada, dan kita boleh rasa interaction dia orang dengan apa ni, dengan alam semula jadi tu lebih bagus. So kita dapat tengok lah how the Earth itu sendiri, bumi itu sendiri selamatkan penghuni-penghuninya. So nampaklah macam pijak sikit, tapi bila kat sini kita tengok dekat atas tu pasukan penyelamat pun tak tahu nak buat apa, tidak ada gerakan-gerakan yang yang nampak unik, nampak macam okeylah dia orang cuba untuk buat tapi tidak ada. So benda tu macam apa guna pasukan penyelamat duduk kat atas tu, dan selebih-lebihnya aku rasa dengan elemen-elemen komedi yang dimasukkan dalam filem ni, aku rasa benda tu tambah merosakkan filem ni lah. Aku rasa Sinkhole ni dia nak try buat elemen komedi disaster, tapi aku rasa komedi tak patut dalam filem ni, sebab bila ada komedi aku rasa emotion untuk sedih, untuk kita bangga, kita kita rasa macam gah, kita rasa sedih kan, kita feel rasa tu memang tak ada. So benda tu merosakkan filem ni lah. Dan aku bagi filem ni aku rasa dalam 2.5 bintang. Mungkin filem ni bukan filem yang aku suka, tak tahulah orang lain suka atau tak, tapi bagi aku this movie just deserve 2 and 5 stars, 2.5, sebab aku macam aku cakap tadi lah, character development dia poor, lepas tu apa ni terlalu bergantung kepada Deus Ex Machina, yang mana aku rasa terlalu banyak sangat, dan aku rasa benda tu merosakkan elemen-elemen yang selebihnya dalam filem ni. So aku rasa itu sajalah review ringkas aku berkenaan dengan filem Sinkhole. Aku tonton filem ni dekat Unify TV, aku rasa dekat mana-mana yang ada channel TVN apa boleh stream filem ni. Dan apa pendapat apa semua, kalau ada komen apa semua boleh komen dekat ruang komen lah. Kita jumpa lagi di video akan datang. Terima kasih. Assalamualaikum.